Hi guys. So Assalamualaikum dan selamat pagi kepada semua motovlogger dan juga bukan motovlogger. Welcome back to my YouTube channel. So kat sini ada Zaf dan ada seorang lagi member aku, Sam, kat belakang. Okay, so korang mesti jarang kan nampak aku buat vlog macam ni kan. So this is my first ride. So kalau aku akan bawa korang jalan-jalan dalam Motogp ni lah. So kita tengok apa yang ada dalam hari ini. So ini main entrance dia last pieces. Bus GV geng. Lepas tu abang tak hashtag GV Moto. So ini view apa yang ada lah daripada awal ni sampai ke belakang tu. So nanti kita akan tengok lah apa yang ada secara dekat lah macam mana kan. Macam ni bus Petronas besar geng. Okay geng, so ini first view aku So ini ada Gixxer yang baru 250. Ini yang daripada Suzuki lah. So yang baru launch hari tu, yang tiba-tiba je Suzuki launch. So ada satu ni dengan satu sana lah yang fairing punya. So macam dekat sini, macam korang nampak dia ada dia punya karakteristik dia. Dia single overhead cam 249cc. Dia punya kuasa kuda ataupun horsepower dia lebih kurang 27 horsepower macam kat sini lah. And then dia punya Newton meter of torque ada dalam 23 injection dan juga ada 6 speed. Dia punya fork teleskopik dan brake dia pakai by brake lah dekat sini. Ok,
Okay, macam korang nampak ni sama je. Cuma yang tu bentuk fairing, yang ni bentuk naked lah kat sini. So inilah dia punya pandang utama. Okay geng, aku jumpa adik Ducati. Okay, so motor ni motor daripada Kobe Espada. Dia 450cc lah dekat sini. And then macam yang best, korang nampak tak? Dia punya ni point line geng. Nampak 1, 2, 3, 4. Dia punya ni adalah point line. And then dia berkapasiti 14 liter minyak dia. Berat dia tak berat geng. Berat dia macam Ninja 165. Tapi lawa. Ini ialah melambangkan SIC di dalam Sepang ini sebenarnya Motogp Malaysia untuk